Apa tipu potong lidah? Sini. Hey. Hey. You and you sibuk gelak kenapa? You nak I suruh papa potong lidah you? Amin. Nak tipu lagi? Tak. Ha? Yang kali kalau abang tak buat, cakap tak buat. Kenapa tak abang buat? Dengar tak? Ha? Apa silap main pisau? Sap, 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 siap. Apa boleh buat tau? Dengar tak? Okey. Lain kali kalau abang tak buat, cakap tak buat. Kenapa tak abang buat? Dengar tak? Ha? Nak tipu lagi? Tak. Ha? You and you sibuk gelak kenapa? You nak I suruh papa potong lidah you? Amin. Hey. Hey. Apa tipu potong lidah? Sini.